Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, cuma sini anak berhalangan pula nak share. Macam mana ya? Eh? Uh, Dr. Faisal boleh ke? Dr. Faisal sharekan sini. Dr. Berhalangan pula. Aish.

وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أترمكاسي kepada al-fadil ya Dr. Faisal. ya selaku pengacara kita pada malam ini. Uh, seluruh ya sahabat-sahabat eh yang turut serta. Boleh doktor? Uh, boleh ya. Alham alhamdulillah. Eh ya, baik. Uh, jadi kan ya insya-Allah ya kita teruskan ya kepada uh, perbincangan Ya perkongsian, ya pada malam ini ya sama-sama ya kita menegur antara satu sama lain eh ya, jika kalau sekiranya terdapat ya, kesilapan ya, di dalam pembentangan eh uh, saya bukan lastu min ahlihi ya sebagaimana yang disebutkan ya oleh uh, al-fadhil Dr. Faisal tadi ya cuma eh uh, sedikit ya nikmat yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat ya bersama-sama ia ya, dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia ya, dengan ya pelajar para pelajar di USAS uh, itulah sedikit kot mungkin dia perkongsian ya saya pada malam ini baik sahabat-sahabat eh, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita terus eh, kepada uh, dan uh, asas pembentangan saya ialah berasaskannya kitab yang eh, Uh, mana hijul muhadisin al-usus wa tatbiq oleh uh, Syaikhuna al-ustaz al-doktor Rifat ya Fauzi ya Abdul Mutalim. Um, ya, beliau ya salah seorang ya, daripada ya, tokoh hadis uh, di Mesir di mana ya kitab beliau ini uh, menjadi ya mukarrar ya kepada ya anak-anak kita di USAS uh, dan inilah ya sedikit ya, perkongsian saya ya berasaskan ya kitab beliau ini. Baik, ya kita pergi ya kepada uh, pembentangan ya slide yang disediakan ya berasaskan ya kitab Manahijul Muhaddisin Al Usus wa Tatbiq. Baik. Uh, sahih Muslim ya mula ya kita mulakan slide yang pertama slide yang kedua Ya sahih Imam Muslim. Ia ya nama ia ya penuh ia ya kepada ya kitab Imam Muslim kita ini ialah Al-Musnadu As-Sahihul muhtasar Mana disebut Al-Musnad yang memberi maksud wal musnadu isnad min rawihi hatta mustafa wa lam yabin ya musnad ialah hadis yang bersambung ia terus ia sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hanya khususnya pada hadis yang marfu ia tidak termasuk ia hadis ia dan yang mauquf dan maqta ia marfu ialah kepada Rasulullah ia mauquf kepada sahabat maqta ia kepada tabi'in jadi musnad ia hanya ia hadis yang mutasil yang marfak sahaja ia disebut ia musnad ia di dalam ia disiplin ilmu hadis ulumul hadis baik ini nak menjelaskan ya bahawasanya di dalam sahih muslim ini hanya memuatkan uh, sabdaan ataupun hadis-hadis Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam tidak dimuatkan ya, uh, bersekali perkataan sahabat dan perkataan tabi'in sebagaimana yang berlaku penulisan yang sebelum ia ya, daripada kutubus sitah ya penulisan ia ya, sebelum daripada kutubus sitah uh, seperti al musannafat wal muwatta'at ini penulisan-penulisan yang menggabungkan hadis hadis Rasulullah SAW. alaihi wasallam dan juga aqwalus Sahabah dan aqwalut tabi'in eh ya, disebut ya seperti musannaf ibnu abi syaibah muwatta imam malik ya di situ eh dalam penulisan-penulisan yang sebelum daripada kutubus sitah ya khususnya pada kurun ya awal ya kurun yang kedua ya em um, ya sehingga akhir kurun kedua ya kebanyakan ya penulisan yang menggabungkan ya sekali ia ya, perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aqwalus sahabat ya serta aqwalut tabi'in. Baik. As-sahih ia ya, memberi maksud ya. Ya di mana dia ya, di dalam ya kitab ya Sahih Imam Muslim kita hanya memuatkan ya hadis-hadis yang sahih. Uh, Hadis yang sahih di sisi beliau ya. Ya kerana sahih ni kan ya, dia mempunyai ya, maratib, ya mempunyai beberapa martabat ya ada tujuh ya martabatnya sahih itu sendiri kan yang pertama ialah ya martabat yang paling tinggi ialah muttafaqa ya, al-Imamul Bukhari wa Muslim kemudian munfaradu Bukhari munfaradu Muslim ma ala syarti Bukhari wa Muslim ma ala syarti al-Bukhari ma ala syarti Muslim ma ala ala syarti ghairihi ya min al-bukhari wa muslim itu dia ada ya tujuh ya maratibnya sahih mana yang asasnya mempunyai lima ciri itulah ya ya awalu sahihu wa huwa al-muttaqa wa huwa yang pertama ittisal sanada isnaduhu wa lam yushazza aw yu'al mana ada musyuzuz ada mu'allah yarwihi 'adun dhabitun an mislihi mana hadis itu diriwayatkan oleh perawi yang ada laturuan dan bab turuan maka itu asas ya lima ya lima adalah merupakan ya syarat asas ya bagi sesebuah hadis itu Yang menjadi yang hadis sahih cuma ia ya, dalam bukhari dan muslim ini dia mempunyai nilai tambah ya daripada lima ya syarat tadi ya yang pertama tadi ittisal sanad yang kedua ialah ada musyuzuz, yang ketiga ada mu'alla, yang keempat ialah ada ruah dan yang kelima ialah dabtur ruah. Ya tapi kita akan lihat nanti ya di dalam ya khususnya Bukhari dan Muslim dia mempunyai uh, syarat khas ya, yang menyebabkan ya kedudukan uh, dua kitab ini ia uh, ya telah ya itifaknya umat ya, ia menerimanya ia sebagai ia kitab yang sahih. Baik, uh, seterusnya uh, nama kitab ini lagi Al-Musnad Al-Sahih Al-Mukhtasar. Mukhtasar maksudnya lam yastawi bi sahih. Maknakan ia kitab ini tidaklah ia mencakupi semua hadis sahih. Hadis sahih ada lagi di dalam kitab-kitab yang lain. Ya. Yeah. Ya, ini ialah hadis sahih yang mengikut piawai Imam Muslim. Sebab itu malah ya beliau banyak meninggalkan lagi hadis-hadis sahih yang tidak yang mengikut ya piawai beliau. Sebab itu datang ya selepas ya Bukhari dan Muslim ya secara khususnya seperti Al Imam muhakim Ya sebab itu lahirnya Mustadrak. Mustadrak ini ialah istadraka mafatahu Al Bukhari wa Muslim. makna mendapatkan Ya hadis, hadis yang ditinggalkan oleh ya Bukhari dan Muslim yang tidak ia mencapai ya sahih eh maknanya yang uh, maksudnya kan ya sahih yang tidak ya eh uh, tidak ia mengikut dia piawai ya piawai yang dikehendaki oleh Imam Bukhari dan dan Muslim baik seterusnya yang nama kitab minas sunan itu asas dia ya asas ni ialah sunan Yesunani ya, sunan ni maknakan hadis-hadis yang berkaitan ahkam. Ya namun ya, ya selain daripada hadis ahkam pun ada ya khususnya uh, sahih Muslim ni disebut ya sebagai jami'. Bukhari Muslim ya disebut ia ya, sebagai jami'. Jami' ni ialah yang mengumpulkan ya tujuh ataupun lapan jenis-jenis uh, hadis ya makna hadis yang berkaitan dengan aqaid ya berkaitan dengan ahkam ya berkaitan dengan adab berkaitan dengan al-manaqib wal masalib ya dan berkaitan dengan asyar yasirah ya, sirah, ya uh, dan yang berkaitan dengan tafsir ya makni ini ia ya, ciri jamak namun ya ya kebanyakan dia ialah sunan sunan maknanya kan hadis yang berkaitan ia ya, tentang ya hukum hakam bin naqlil adli anil adli an rasulillah sallallahu alaihi wasallam binakli ay bi riwayatil adli anil adli dengan periwayatan perawi yang adil daripada yang adil adil kepada yang adil sehinggalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka itu ia syarat ia unggul ia bagi sesebuah ya hadis sahih ialah adalatul ruwah ya ia ya, kerana hadis ia tak disyaratkan perawinya alim ia dicukup ia adil dan dhabit baik ia ya, disebutkannya ol, eh, oleh Imam Al-Zahabi dalam Tazkiratul Hufaz, "Ma wada'tu shay'an fi kitab hadzal musnad illa bi hujjah, wa ma asqadtu minhu shay'an illa bi hujjah." Ha, mana nak ceritanya? Dalam sahih, ya, Imam Muslim ini ia ada yang beliau gugurkan yang tidak mencapai ia piawai beliau. Baik, ya kita terus ya kepada uh, selanjutnya itu adalah penamaan yang penuh ya kepada kitab. Baik, ini dawafat ya, kita terus kepada sahih muslim lah ya. Saya tidak ya, pergi kepada biodata. Ya. Terus dia ya, kita kepada sahih kitab kerana kan ya, uh, imam muslim ialah ya, imam yang masyhur ya, uh, yang tak perlu lagi untuk kita nak ya, definisikan ya, peribadinya, untuk mentarifkan pribadinya. Ya. Uh, kita pergi terus dia ya, kepada ya dawah, mana dorongan ia ya, imam muslim menulis ya, atau menyusun ya taklif menyusun ya kitab sahih beliau ini baik uh, antara yang terpenting ya dorongan ya imam al-bukhari yang menulis ya kitab beliau itulah ya dorongan yang sama juga ya imam muslim ya kerana ya mereka adalah ya di kalangan ahli ya itu ya dalam slide yang ketiga tu dia ya, menjelaskan mereka adalah di kalangan ahli ya di dalam bidang ya maka mereka layak ya untuk ya uh, menilai ya yang menilai ya sesebuah hadis itu ya sebagai sahih mengikut piawai ya piawai mereka ya mengikut piawai mereka uh, dan juga ini bukan maksud ya, ya uh, bila sebut ya hadis sahih ya bukan maksud ya dinafikannya hadis Hasan ataupun hadis Taif tetapi ya tetapi tujuan dia untuk mengumpulkan hadis yang Sahih ya semata-mata ya dan juga ya antara dawah da yang disebutkan di sini makna dorongan beliau uh, menyusun ya kitab yang Sahih ini uh, oleh kerana uh, sanad dah mula menjadi panjang ya. Maka kan apabila sanad ia telah menjadi panjang, maka kan sudah tentu mempunyai permasalahan ia di dalam sanad yang panjang. Ya kerana sudah tentu terdapat nanti perawi-perawi yang ia bermasalah. Ya, kerana di sisi ya ilmu hadis, ia isnad yang uh, isnad yang nazil. Eh minta maaf tadi ya uh, isnad yang panjang itu nama di isnadun nazil. Uh, isnad yang pendek ialah isnadul ulah ali. Isnad ali ia lebih ia lebih mulia lagi daripada isnadun nazil ya kerana sanad yang ali uh, pribadi perawi di dalamnya sedikit ya uh, dan bila sedikit ia sudah tentulah ya uh, ia perawi-perawi yang ia terpilih ia berada dalam rantaian sanad tersebut kalau apabila ia dia menjadi nazil ia jadi panjang sudah tentu ia perlu dilakukan kritikan ia terhadap ia setiap ia perawi yang berada dalam rantaian maka apabila bertemu perawi-perawi yang bermasalah maka boleh memberikan implikasi hadis itu menjadi dhaif hadis itu menjadi dhaif hasan dhaif ya dan seterusnya baik uh, itu dah saya sentuh juga ya slide yang keempat dan kita terus saja kepada ya slide yang kelima baik sini Uh, sini dijelaskan ya sedikitlah ya eh uh, sepintas lalu uh, tentang ya syarat Imam Muslim dalam sahih dia. Uh, kalau mengikut dia ya Imam Hakim ya bahawasanya syarat Imam Muslim memuatkan hadis yang di dalam ya sahih beliau uh, set dari uh, beliau meriwayatkan hadis daripada sahabat yang masyhur Kemudian seorang sahabat di bawahnya terdapat dua tabi'in. Itu di sisi Imam Hakim di dalam kajian beliau. Namun ia kajian ia Imam Hakim ya rahimahullahu taala ia telah disanggah oleh pengkaji yang datang selepasnya iaitu Al Imamul Maqdisi ya Muhammad bin Tahir Al Maqdisi 507 Imam Hakim tadi 405 mana 100 tahun selepas itu Ya kemudian begitu juga ia disanggah oleh Al Hafiz Abu Bakar Muhammad bin Musa Al Hazimi yang 584. Ya, maknanya dia menyanggah bahawasanya seorang sahabat bawahnya dia memestikan mesti dua tabi'in, itu paling kurang. Ya, dia menunjukkannya sahabat itu sahabat yang masyhur. Namun kedapatan ia ya di dalam ya sahih Imam Muslim ada ya seorang sahabat ya yang meriwayatkan daripada seorang sahabat itu hanya seorang tabi'in saja ya sebagaimana ya contoh ya dalam ya, slide yang keenam ini ya seperti yang hadis ya seorang sahabat yang bernama al ya, Al Kindi itu ya, merupakan dari Musa seorang yang saja yaitu yang bernama Qais bin Abi Hazim nah, jadi ikannya ya kajian yang dilakukan dia ya, oleh Imam Hakim ini ditanggalkan ya, oleh ya, Al-Hafiz ya Muhammad Tahir Al-Maqdisi dan juga Muhammad Musa Al-Hazimi uh, yang mana Imam Hakim menyatakan memestikan seorang sahabat tiba ya, seorang sahabat itu mempunyai dua anak murid di kalangan tabi'in ya ya dua anak murid di kalangan tabi'in ya namun kedapatan ya di dalam ya sahih ya sahih Muslim seorang sahabat ya yang meriwayatkan daripada seorang sahabat itu ya seorang tabi'in ya, seperti contoh ia ya, hadis yang di dalam slide yang keenam itu. Baik, ya seterusnya namun ah namun kan, ya, kajian ya Imam Hakim itu ialah dia melihat dia ya, dari sudut majoriti dia. Ya majoriti hadis dia ya, di dalam Sahih Muslim seorang sahabat di mana aa, disambut ya hadis tersebut ia ya, oleh ia ya, dua ya anak murid sahabat itu di kalangan di kalangan tabiin itu majoriti dia. Namun memang kedapatan ya, seorang sahabat ya yang meriwayatkan daripada seorang sahabat itu seorang tabi'in pula. Itu memang kedapatan. Baik. Uh, seterusnya kita pergi okey syarat tu ammah ini syarat ammah ni syarat yang lima tadilah ya. Ya. Ya syarat tu ammah ialah ya syarat uh, piawai bagi sesebuah hadis itu menjadi sahih. Ia ya, paling rendah mesti ada lima syarat tadi. Ittisalus sanad ya kemudiannya tadilah ada musyuzus ada muallaf kemudian ada la ah dan top turwa ah. namun di sana ini kan nilai tambah ya yang ada pada ya, imam muslim dia mempunyai syurutu khassah ya syarat khas ya baik syarat khas ya bagi imam muslim ya dalam slide yang ke-9 itu lakin liimama muslim khalafa ustazahu fi ishtirati an yathbuta tarikhian iltiqa'u rawi bi shaykhi alladhi rawa hadithahu anhu bi anana namun imam muslim dia bercanggah dengan ustaz dia mana ustaz dia ialah imam bukhari ya mungkin dia telah jadi jadi kupas oleh ya al-fadil ustaz kita ya sebelum ini um, di mana imam bukhari ah, di sinilah ya ya kekuatan ya Sahih Bukhari. Ya sebab itu ulama sebut asahul As kutub ba'da ba kitabillah Sahih Al-Imam Al-Bukhari. Ya kerana kekuatan yang ada pada ya Sahih eh, Al-Imam Al-Bukhari dia mesti mensyaratkan sabit secara tarikh bertemunya perawi dengan syekh dia. Ya. Ah kan ya perawi dengan syekh mesti sabit ya secara tarikh. Ya. Dia bertemu. Tak cukup cukup ia dengannya imkanul liqa ya, kerana kan muslim dia uh, dia cukup dengan imkanul imkan imkan ni boleh dia boleh bertemu boleh jadi bertemu ya mana tak subutul liqa dia ada dua benda yang berbeza tu satu subutul liqa dan satu lagi imkanul liqa ya di sisi Imam Bukhari ya mesti syarat dia subutul liqa Mesti sabit ya mesti sabit secara tarikhian dia bertemunya perawi dengan syekh dia mana hadasana fulan hadasana fulan makna fulan dengan fulan itu dia mesti sabit secara tarikh dia bertemunya ya namun ya di sisi imam muslim syarat dia cukup dengan imkanul liqa ya boleh bertemu saja itu pada hadis yang diruayat dengan anak-anak ya manakan hadis yang diriwayatkan dengan anaan -an. ya uh, ini ikannya dia sangat berkait rapatlah ya ya benda ni kan dengan ulumul hadis ya uh, ya, manakan dia melihat ya uh, manhaj ya muhad ya. mana hijul muhaddisin ya yes, uh, untuk menghadami dia sangat ia berkait rapat ya, penguasaan kita terhadap uh, ulumul hadis dirayah ataupunnya uh, disebut juga ilmu mustalah hadis ya ataupun ulumul hadis ya ilmu hadis dirayah uh, baik kerana ia hadis yang diriwayatkan secara ana'an -an, dia boleh berlaku tadlis ya manakala bila tahammul wal ada ya dia berbeza ya hadasana akhbarana ya uh, dengan ana'an -an, ya dia dia benda yang berbeza uh, dia sangat dia sangat berbeza tu dari sudut kualiti ya yeah, kualiti penerimaan hadis ya yeah. kerana kalau ya yeah, hadis diriwayatkan dengan ana'an dia -an, yeah, boleh berlaku ya yeah, tadlis ya yeah. uh, boleh berlaku tadlis ya yeah, di pada pada hadis tersebut maknanya uh, uh, boleh berlaku uh, Disorokkan disorokkannya yeah, syekh dia antara antara dua perawi itu makna Uh, disorokkan ya nama ya nama guru yang mungkin guru dia tu kurang masy kurang masyhur. Ini kan dia semua ya uh, perlu mengaji pula kan ya ya asmaul mudallisin pula. Ini uh, memerlukan ya pengajian ya perawi -meng, uh, pengajian rijal untuk mengenal pula ya perawi-perawi yang tadlis. Jadi kan ya Imam Muslim kalau hadis itu diriwayatkan dengan an-an ya ini yang tak ada kaitan dengannya uh, penerimaan hadis secara hadasan. Ha? Ini dengan an-an. Ya? Sudah cukup ya? Uh, antara guru dan murid itu imkanul liqa Maknanya uh, tak perlu kepada subuh tu Tak perlu sabit secara tarikh. Ya? Uh, di sini, ya? di sinilah ia nilai. Ya? Namun, ya? yang nilai yang nilai sahih muslim kualiti uh, dia uh, menjadi nombor dua ya setelah mana ya sahih eh uh, al-Imamul Bukhari uh, namun menerima hadis ana'an itu dengan cukup imkanul liqa ya eh uh, di uh, Imam Muslim mempunyai isyarat jadi disebut dalam slide yang ke-10 tu pula fa muslimun yara أن <تحدث> الراوي إذا حدثنا عن شيخه بأن وقد آصره واحتمل لقائهما ولم يعهد منه التدريس ولم يكن هناك دليل عدم التقائهما فإن روايته تحتمل على السماء مسلم بالعبان seorang perawi يا apabila Uh, mengambil hadis dia daripada syekh dia menggunakan an. Dan perawi itu sezaman asarah. Uh, sezaman. Dan ia uh, boleh diandaikan bertemu ya, antara ya, syekh dan guru tadi. Dan ia tidak pula perawi tersebut masyhur dengan tadlis. Ha, dia tidak masyhur dengan tadlis pula dan di sana tidak terdapat pula bukti kedua-duanya tidak bertemu maka ha, dengan ya syarat ini maka periwayatan dia itu dia boleh ditanggung dia sebagai samak ya maksudnya kan dia dapat diterima ya hadis ana'an -an, ya maka kualiti dia tu ia seperti kualiti samak juga Ya samak ni ialah ee uh, uh, kaedah menerima hadis yang pertama Ya, yang pertama ialah sama, kemudian kiraa ala syekh, kemudian seterusnya lah ya, ya ijazah munawalah dan ya ya sampailah ya yang seterusnya. Uh, itu kan ya semuanya tu cara menerima hadis itu ya di situ dah ya uh, kelihatan ya kualiti sesebuah hadis sebenarnya. Dia. Jadi di sisi beliau yuhtaju biha ya kan ya diambil hujah ya akan dia ya, akan hadis tersebut ya ana hadis yang ana an ini berbeza dengan syekh beliau yakni al-imamul bukhari dia mesti mensyaratkan subutul liqa' tarikhian Tapi kan ya imam muslim cukup dengan imkanul liqa' sahaja baik ya seterusnya uh, slide yang uh, yang ke-11 آآ هذا كان اللقاء ممكن برطمو كما بينا أن القول الشائع المتفق عليه عند أهل العلم بالأخبار والروايات قديما وحديثا أن كل رجل سقط روى عن مثله حديثا ويمكن ممكن إمكان اللقاء wa yumkinu lahu liqa'u wa sama'u minhu li kaunihi majami'an fi asrin wahid kerana di ada pada satu zaman jadi fariwayatuhu sabitatun yuhtajju biha kerana ini dah menjadi ya pegangan ya uh, ahli ilmu masa itu kalau seorang tu cukup sezaman ya tadi dia tidak ada tak terkenal dengan tadlis dan tak ada bukti pula, ya kedua-duanya tidak bertemu sudah cukup, ya, ya hadis itu dapat diterima. Ya, Aa, secara khususnya hadis yang diriwayatkan menggunakan an-an. Baik. Uh, seterusnya, uh, lagi uh, itu syarat, ya itu yang yang pertama uh, berbeza nya Imam Bukhari uh, berbeza nya Imam Muslim dengan guru beliau yang Imam Bukhari. Yang kedua wa hunaka shartun akhir itakhazahu al-bukhari wa tajawaza anhu muslim fatawassa'at sada diratul hadis sahih indahu marratan ukhra satu lagi syarat yang diambil ya oleh al-imam al-bukhari namun syarat ini uh, tidak menjadi pegangan imam muslim tajawaza dia melangkawi ya di melangkawi akan syarat ini Eh, Imam Muslim Melangkawi. Weh, oh, ya. abang auto ke menu yang datang? Auto. Hai, uh, you. Is you. Al-Bukhari. Ha? Atu? Allah yusmida fi sunnah ahadis ar-ruwah alladhi yu'addu fi untuk gear punya. Di mana Imam Bukhari Dia tiga dia bukan pi depan belakang tidak akan memuatkan dia di dalam sahih dia ya, ya hadis yeah. macam hamburger pergi jalan depan ha? boleh para perawi melainkan ya hadis-hadis yang berada pada tabaqah yang lain ada dia tak memberikan dia kepada Oh, um... jalan tu dia oh tu dia tak boleh ah. ah. nak bawa jalan. tapi minyak dah ya. Dia oh, memang oh, oh, macam gangguan, kan. gangguan, gangguan. Tuan, gangguan ni. Dia gear satu sahaja. Kita kena mati enjin dulu. Baca start balik. baru masuk balik. Satu, dua, tiga. Boleh, boleh lah nak bawa benda ngaji. Boleh tapi tu dia. Mengaung. Eh, Tuan, gangguan, gangguan, gangguan ni. Salih uh, Osman tu. Salih Osman. Salih Osman tu sembang tu. Okay, baik. Yeah. boleh ya? Yeah. Okay, kita teruskan. Ya. Yeah. Uh, di sana kan ia satu lagi yang Imam Muslim dia melangkaui ya, syarat yang diambil oleh Imam Bukhari ya, tetapi tidak diambil oleh Imam Muslim. Um, ini sebagai contoh ya, yang, dilak, yang dibuat. dia para perawi hadis ni contohnya seperti anak murid Imam Zuhri dia ada lima tabakah mana kami dari sudut kualiti anak murid dia tu. Ya. Yeah. kau yang pertama adil, dobit dan mulazamah. Dia bersahabat ia dengan Imam Zuhri. Jadi ini tabaqah yang pertama. Adil, babid dan mulazamah seperti Malik bin Anas. Ya, yeah, sebagai contoh. Tabaqah yang kedua, anak murid Zuhri misalnya dia, adil, babid tetapi ada mulmula zama. Ini termasuk dalam kualiti yang kedua. Kualiti yang ketiga, yang maknanya ini lebih rendah lagi lah. Dia mendengar hadis dan menulis hadis daripada Zuhri dan dia committed mana sohbah ya, bersama dengan Zuhri tetapi dia ada musalama minal jarhi. Maknanya kan dia tidak ia selamat dia daripada dia kritikan, ya jarah, ya ya, ada katanya uh, pribadi dia tertohmah ya. kalau imam imam bukhari dia akan memuatkan di dalam sahihnya yang hanya tabakah yang pertama ni saja dan dia mengambil sedikit tabakah yang kedua itu ya syarat dia bagi imam bukhari maksudnya adalah babit dan munazamah maknanya sentiasa dia melazimi huruf ya Ah ha, jadi ikannya di sini ya kualiti hadis yang uh, berada dalam ya sahih Imam Bukhari. Namun Imam Muslim dia mengambil tabaqah yang pertama dan dia mengambil juga tabaqah yang kedua secara meluas. Ya tawassa'at ya. Dia mengambil secara meluas dia tabaqah yang kedua. Tabaqah yang kedua ni tadi adil dhabin tapi ada mulmulazamah dia tidak bersama guru yang lama. Ya. dia tidak bersama. Ah, tapi yang ya tabaqah yang pertama itu kualiti tinggi itu. Ya adalah babin kemudian ya suhbah guru bersama guru safaran wa hadaran. Sama ada guru musafir dia bersama. Ya guru bermukim pun ya dia bersama guru. Ya jadikannya ini sebagai contoh. Ya anak murid Zuhri Tabakah yang pertama adalah ia ya, tabakah yang menjadi ya, pilihan ya al-Imam ha, al-Imam al-Bukhari ya secara meluas di ya, dalam sahih dia ya, dan sedikit ia ya, beliau mengambil tabakah yang kedua tetapi Imam Muslim dia mengambil tabakah yang pertama tabakah yang kedua secara meluas malah beliau mengambil juga tabakah yang ketiga bagi tujuan mutaba'ah wasyawahid. Ah ha, ini kan ya Eh, dia memerlukan dia ya, kepada ya pendilitan ya uh, tentang ya syaratnya yang itu tapi itulah ya secara ringkasnya yang mudah-mudahan ia ya, dapat di uh, difahami mudah-mudahan ya melalui konsi ini insyaallah baik seterusnya uh, ini uh, di sinilah ya Imam Bukhari dia membahagikannya perawi-perawi dia hanya mengambil ya perawi bahagian yang pertama kedua ya kemudian ya bahagian yang ketiga ni tidak ia diambil ia oleh oleh beliau. Oh, sekarang kita dah 1022 ya. Baik, ya itu dari sudut ya syarat ya hadis itu ya yang dimuatkan di dalam ya, di dalam sahih beliau. Sekarang kita pergi kepada manhaj. Ya. Ya kita pergi kepada manhaj Imam Muslim ya di dalam menyusun ya hadis-hadis ya di dalam sahih beliau. Baik. Baik manhaj Muslim fi tartib sahihi wa manhaj Muslim jama man daqika, ta ma al fi tartib ahadis jami' as-sahih manhaj ad-daqiq tala ma fa'alahu al-Imam al-Bukhari fi sahih. Ini keistimewaan ke, ke ya sahih Muslim. Uh, Metod Imam Muslim di dalam menyusun hadis dalam jami' beliau jami' as-sahih. Ya, jami' tadilah ya jami' ialah ya yang mempunyai ya uh, nanti disebut di bawah tu ya ya, mempunyai ya, tujuh lapan ciri. Ya. Dalam jamek sahih adalah merupakan manahaj yang sangat teliti. Ya. Beliau menjauhi ya, uh, apa yang dilakukan oleh guru beliau, Al-Imamul Bukhari dalam sahih dia. Beliau tidak melakukan tajziah, ya, uh, tajziah hadis-hadis. Misalkan, misalkan uh, Imam Bukhari, hadis innamal a'malu bin niat ni kan, Uh, dia letak di tempat-tempat yang pelbagai dalam sahih beliau sehingga enam tujuh tempat ya beliau letak dia di dalam sahih uh, dengan lafaz yang sedikit berbeza dan begitu juga dengan perawi yang berbeza ya dia letak dalam keadaannya uh, berselerakan. bagi seseorang yang uh, tujuan untuk uh, mengkaji hadis secara maudui, secara tematik eh uh, sahih sahih bukhari agak sukar kita nak uh, menggunakannya ya yeah. dan di sinilah keistimewaan dia yeah, sahih muslim dia menyusun hadis yeah, secara tematik uh, dia tidak melakukan tajziah ya yeah. uh, laf lafal-lafal hadis dia yeah, di dalam uh, dalam kitab beliau walam lam yushattit turuqahu ah begitu juga torik-torik dia pun yeah, dia tidak letak secara berselerakan Ya ini berlaku pada ya sahih al-Imam al-Bukhari. Karena Imam Bukhari tujuan dia dia tajzi'ah ya dia letak secara terpisah itu karena Imam Bukhari dia terkenal dia dengan, uh, muhadis ya dengan uh, seorang muhaddis yang berijtihad. Ya. dia berijtihad sebab itu uh, tajuk Ya tajuk yang ada di dalam Sahih Bukhari itu tajuk yang diletak oleh Imam Bukhari sendiri. Ya sebab itu ulama sebut fikul Bukhari fitarajimihi. Fik Bukhari dapat terlihat di dalam uh, beliau meletakkan bab ya meletakkan anawinul bab ya meletakkan tajuk-tajuk bab itu di situlah terlihat fiqh fiqh Imam Bukhari. Kalau Imam Muslim dia tidak meletakkan anawinul ba dia tidak meletakkan ajamatul bak. ya yang meletakkan ia tajuk-tajuk bab itu ialah datang syurah ya uh, maknakannya di kalangan ulama-ulama yang mensyarahkan sahih muslim Ya seperti uh, imam nawawi yang meletakkan tajuk tu ya tetapi imam muslim telah menyediakan kitab beliau secara tematik tapi yang meletakkan tema bukan beliau. yang orang lain yang meletakkan tema. Ah jadi kan ya Imam Muslim ya dia konsisten ya dengan ya sebagai seorang muhaddis, ya seorang al-hafiz ya. Uh, uh, beliau tidak ya terlibat ya di dalam beristihad ya untuk eh uh, istimbat ya dengan meletakkan akan ya satu-satu ya kesimpulan Uh, diletakkan uh, sebagai tajuk sebagaimana yang dilakukan ia oleh Yes uh, oleh Al Imam Al Bukhari. Uh, baik. Mimma yaj'al muwazana mimma yaj'al al muwazana bainaha sa'bah. Uh, kalau kaedah yang dilakukan oleh Imam Bukhari ini, uh, payah kita nak lakukan muazanah ya kerana kan terpaksa kita kena baca daripada awal sehingga akhir. Ya namun ya muhakkik ya banyak dah ya dah ya, dia dah lakukan kan ya dia, dia sebut hadis ini berulang beberapa kali misalnya dalam Bukhari ha, kita boleh rujuk lah kerana sekarang pentahkiknya banyak ya dia telah ya, melakukannya ya tahkik ya, ya, ya ya kutub sitah khususnya kutub yang enam ini kitab-kitab yang enam uh, begitu juga Uh, sukar untuk bertemu hadis dengan sempurna. Ha, itu kan dia pasal dia uh, mutasyatita Ya yeah, dia agak dia berselerak ya disebutkan di dalam ya suhaib beliau, mana suhaib Bukhari. Tapi perkara ini tidak dilakukan ya oleh Imam Muslim. Malah Imam Muslim rattabal ahadith ala abwab. Dia letak hadis tu dia dah dikumpulkan. Dia berasaskan bab dah. Dia berasaskan tema dah. Sebahagian tema dia tema fikah selain daripada tema uh, PK pun ada ya. Yeah. Ya. Yeah. Uh, kerana hadis-hadis yang terdapat dalam sahih Muslim sebagaimana juga uh, di dalam ya yeah, sahih Bukhari dia mencakupi uh, hadis yang berkaitan hukum hakam, ya yeah, sawab wal wa tarhim, adab manaqib, ya yeah, tafsir wasiyar. Ini sebagaimana yang saya sebut tadi, ini adalah merupakan yeah, ciri penulisan jami. Yeah. Namun ah di sini ya, walakin walakin Muslimah tetapi muslim dia dah sediakan dah dia dah kumpulkan dah hadis-hadis itu mengikut bab dia namun lam yazkur tarajima li tapi dia tak letak terjemah bab dia tak letak tajuk bak. ya tajuk bab ya sepatutnya dia boleh letak dah ya ya wa yu'allilu zalika imam an-nawawi Imam Nawawi ya, dia memberikan alasan sebab apa Imam Muslim tak letak bab. Kata Imam Nawawi, rubbama arada alla yazida al Ya, dia berhasrat ya, supaya ya saiz kitab itu tidak menjadi besar. Ya, itu ya alasan yang diberikan oleh Imam Nawawi. Jadi inilah ya kekosongan inilah yang dilakukan oleh Imam Nawawi yang datang kemudian yang meletakkan akan ya tajuk-tajuk ya bab di dalam ya sahih Imam ya, Muslim. Seterusnya ya, ini saya saya dah sentuh juga yang ini. Ah uh, ini kan ya sebagai contoh uh, untuk mudah. Ah ini tajuk ini ya telah diletak oleh Imam Nawawi ni. Maksudnya fi bab tahrim iza'il jar wal hasi ala ikramihi ya wa dhaifi min kitabil iman. Tapi hadis-hadis ni satu, dua, tiga, empat, lima ni kan ya. Ini telah disusun oleh oleh imam muslim. ini semua yang berkaitan tentang ya, menghormati jiran. Ya. Ha, ya, semua. Mala la yadukul jannah, mala manu jarahu. Kemudian mengkana yuk minu billahi wal yamin fal ya fal yakul khairan awli yasmun ya ha, begitulah seterusnya ya semuanya kan ya berkaitan ya tentang ya Uh, haramnya menyakiti jiran, memberi galakan memuliakan jiran dan tetamu. Itu sebahagian min kita bil iman, sebahagian daripada kita bil iman. Uh, dia telah longgok, dia dah, dia telah letakkan ya hadis-hadis itu, ia secara tema namun kan imam ya Muslim dia tidak meletakkannya tema yang tema yang khusus. Ah uh, melainkan ya, ulama yang datang selepasnya yang meletakkan tema tersebut. Baik. Uh, kemudian ya seterusnya uh, kita lihat lagi di sini uh, antara method beliau ya kita tengok slide yang ke-22 tu wa mimma yattasilu bidiqat al-Imam Muslim fi kitabih ma dzakaru Imam Nawawi ini yang disebutkan oleh Imam Nawawi sendiri eh uh, beliau prihatin membezakannya lafaz uh, tahammul wal ada antara hadasana dengan dan akhbarana ya ini ya uh, beliau cuba bezakan antara kedua ya bahwasanya hadasana la yajuzu itlaquhu illa ala man sami'ahu min lafzi syekh kalau dia guna hadasana itu menunjukkan uh, perawi itu memang dia dengar daripada lafaz syekh syekh yang syarah ya kemudian murid dengar ya itu ya uh, martabat ya tahammul wal adak yang pertama kalau dia guna akhbarana itu ialah ma quri'a ala syekh Ya, hadis-hadis yang diterima secara qira'atan ala syaikh, mana murid baca guru dengar. Ya, itu nama dia al-arad, mana pembentangan. Ya, ini banyaklah kita lakukan di universiti-universiti kita. Ya, ada kala kita ngajar, ya, ada kala anak murid yang bentang. Ya, sebenarnya dari sudut kualiti, ya, ya kualiti uh, guru menyampaikan itu kualiti lagi tinggi ya di sisi hadis daripada ya anak murid yang membentangkan guru dengar ya itu uh, dibezakan dia ya, oleh dia ya, Imam Muslim ya ini mengikut ya, pandangan Imam Nawawi baik contoh dia gitulah ya wa haddathana yahya akhbarana husaimun ha, mana menunjukkan kalau haddathana menunjukkan yahya dia dengar daripada tok guru kalau akhbarana husaim mana husaim dia dia baca guru dengar. baik ha, begitulah ya. Yeah. Uh, perbezaan antara hadasana dan akhbaran. Uh, ini tahwil. Uh, ini satu hal lagi ni ya. Ya yeah, tahwilul asanid. Uh, nanti Dr. Faisal ni uh, tolong tegur ana kalau patut ana berhenti ana berhentilah ya. Ya selain ni pun ya ada 44 ni ya. Ana uh, jadikan ya mana yang sempat jelah kot ya. Kemudian tahwilul asani dan ada muijazat di nafsih riwayat sahifa wahidah bi isnadin wahid. Ia tahwil. ini kaedah yang digunakannya kalau kita uh, ini, contoh tahwil ni. Ha ni kan ya. Hani ni ialah tahwilul isnad. Maksudnya kan ya. Uh, sanad Imam Muslim ia sampai ya, kepada Syu'bah uh, asal uh, bermula dengan dua jalur kemudian di bertemu dengan Mansur kalau nak tahu kan ya, dia seolah dia kan ya, mu, dia bermula dengan dua jalur mana hadasana Abu Bakrin ya bin Abi Saibah Hadasana Gundar an Syu'bah itu satu jalur kemudian jalur yang kedua wa haddathana Muhammad bin Musanna ibnu Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far kemudian dua jalur ini bertemu pada Syu'bah alif ah, itu diletak ha kemudian Syu'bah daripada Mansur ya daripada Ribai bin Hirash ya asal daripada dua bertemu pada Syu'bah adalah dia tidak akan ya menulis dia dua jalur itu kan ya uh, ini untuk tujuan meringkaskan ya Ha, kalau jumpa dalam sahih bukhari begini kita tengok perawi yang di belakang dia tu ya mana di bertemu di situ ya mana nak ceritanya eh uh, rundar uh, ini katanya rundar dan Muhammad bin Jaafar ni di bertemu pada syu di bertemu pada syubah dia kemudian terus yang seterusnya jal, satu jalur naik ke atas daripada Mansur daripada Ribai bin Hirash dia ya, seterusnya lah sampailah ya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ya antara yang method yang digunakan dia oleh Al Imam Muslim. berikut lagi. Ah ini contoh beliau yang tidak yang mengharuskan pada diri beliau meriwayatkan satu sahifah, satu risalah dengan sana yang satu. Contoh dia contoh dia sahifan Hammam bin Munabbih ni. Contoh eh uh, hammam bin ni, uh, imam muslim dia meriwayatkan satu risalah tu uh, dia akan ulang balik ya yeah, dia akan ulang balik ya sanad tersebut ya yeah. yeah, tidak cukup dia sekadarnya dengan menyebut satu sanad mana beliau akan asingkan balik setiap hadis dia dengan sanad dia secara berasingan Baik, ini ya sahih faham Mambi Munabih yang, ya, yang beliau ya, terima daripada Abu Hurairah. Kemudian lagi contoh lagi, ya, metod beliau lagi, antara ketelitian ya, ya, Imam Muslim lagi, dalam sanat, sebagai contoh, Haddasana Abdullah bin Maslamah, Haddasana Sulaiman ia ya bin bilal dia menggunakan perkataan yakni itu penting yakni bin bilal an yahya wa huwa ibnu sa'id perkataan yakni itu kan dan wa huwa itu itu tambahan daripada beliau menunjukkan semasa beliau menerima hadis ini sulaiman itu tidak disebutkan bin bilal yakni ibnu bilal ialah tambahan daripada beliau ya Begitu juga lah Yahya ni masa beliau menerima sanad itu tak disebutkan bin. Lalu beliau uh, nyatakan bin dia dia akan gunakan perkataan wa huwa ibnu Sa'id. Itu kan dia diantara antara yang manhaj beliau. Uh, okay, ini adalah contoh. Ya, contoh tadi lah, ya. Sulaiman yang ini ibnu Bilal. Okey Okay, khulasah, ya, secara ringkasnya lah, ya, manhajnya Imam Muslim ini fa huwa bi kullihi beliau Imam Muslim ya dengan manhaj beliau ini keseluruhan ini qad hafaza ala taqalid al asila ya beliau telah ya telah memelihara ya budaya ya yang asli ya bagi ilmu sanad dan periwayatan ya uh, supaya tidak berlaku tabdil tadilah ya ya apa yang kita terima kita kena sebutkan ya sebagaimana kita terima kalau kita tak masih menerima tadi kan ya mana tak disebutkan bin kalau diletakkan bin ah sebab itu dia tak yakni ibnu bilal ayahnya ya, ya wa huwa ibnu sa'id tujuan beliau ia mendatangkan ya bin ini ialah ya ia supaya kan ya hadis itu tidak menjadi muhmal baik Uh, saya kira ya itu ya berhubung tentang manhas. Uh, kemudian ya yang baki lagi ni ialah uh, kritikan ya juhala lah ni ya uh, yang dimuatkan juga kan oleh syarifat di dalam ini uh, kritikan kritikan ini ya alhamdulillah ya berjaya jadi ya dijawab. Ya, saya kira cukup sekadar itu dulu aku ya pasal kita pun dah 10 ya 39 uh, itulah ya yeah. uh, sedikit ya yeah. uh, yang mampu ia disampaikan berhubung ia tentang manhaj ya imam muslim uh, dan ana rasa elok kot, kita uh, berbincang lagi ya, lagi baik ya lagi uh, lagi boleh nampak lagi dengan lebih jelas ya yeah. uh, itulah ya yeah, berhubung tentang manhaj yang baki lagi tu ialah kritikan-kritikan uh, yang saya rasa di luar kot daripada tajuk sebenarnya. Jadi anak kembalikannya kembali kepada Al-Fadhil Dr. Faisal. Uh, Wallahu a'lam. Eh, jazakallah khairul jazak kepada Syekh Suhaimi Abdul Wafir uh, ala kalimatihi ma ta'ala bi manhaj al-imam muslim fi sahihi. Jadi eh, Hana buka kepada sahabat-sahabat untuk uh, berinteraksi dengan Ustaz uh, sama ada secara uh, tanya live ataupun kalau nak masuk dalam ruang komen boleh. Yeah. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam <tuh>. Al warahmatullahi Ya, Saya nak tanya sikit. Bolehkah? Ya, ya sila. Fadal. Uh, al imam syuhti di dalam alfiya disebut wa syaratu zaini kaunu dal isnadi ladaihima bil jam'i wal ifradi yakni syarat sanad kedua-dua kitab mereka itu yakni kitab uh, imam bukhari dan muslim uh, perlulah pada jamak dan ifrad jadi bolehlah ustaz uh, terangkan sedikit iaitu berkenaan dengan jamak dan ifrad yang dimaksudkan oleh Imam Suyuti? Uh, Ustaz boleh baca syarah sikit Ustaz? Ya, yeah. ajam wal ifraq tu Ustaz. Ya? Yeah. Baca uh, ada uh, din... Ini dalam Alfiyah Suyuti kata? Ya, ya. Ya. Ini a wa syartu zaini kaunu zal isnadi ladaihima bil jam'i wal ifra'. Sebelum tu uh, Imam Syuuti dia sebut berkenaan dengan warabba ma ya'ridha lil mafuqi ma uh, bi ja'lihi musawiyan aw quddama yakni kadang-kadang disamakan atau diangkat berdasarkan kepada kelebihan tertentu uh, ya imam suyuti dia menerangkan tentang tingkatan-tingkatan iaitu di dalam penerimaan sahih Bukhari dan Muslim. dia ada sebut beberapa tingkatan-tingkatan. Kemudian dia sebut kalau nak kadang-kadang kadang kadang kalau -kadang disamakan atau diangkat berdasarkan kepada kelebihan tertentu. dan juga disebut syarat sanad kedua-dua kitab mereka itu perlulah pada jamak dan dan ifrad. Uh, maksudnya Allah alam sama ada hadis itu dari sudut apa yang dimaksudkan jamak dan ifrad tu. Allah Alam. Uh, begini Ustaz, ya, untuk setakat malam ni kan ni Ana tak mampu nak jawab tu ya. ni uh, Melainkan Ana uh, kena rujuk uh, kepada syarah Al-Fiyah Suyuti tu uh, Takut nanti kalau Ana, ana jawab tu uh, berdasarkan agakkan tu uh, Insya InsyaAllah nanti Ustaz ya, kita akan berhubung kembali Ustaz ya. Ya, uh, Nanti ana, ana, tinggalkan ya, uh, uh nombor handphone nanti Ya, yeah. yeah, baik. Terima kasih Ustaz. Uh, ya, yeah. sama-sama. Okey, silakan. Siapa-siapa, tak patut tol. Puan Encik ada soalan tu. Okey, cuba baca soalan Perbezaan antara hadis sahih Muslim dan muqaddimah sahih Muslim yang tidak boleh disebut sebagai riwayat Muslim. Mohon penjelasan daripada ustaz. Ah, oh, naam. Uh, muqaddimah itu muqaddimah sahih Muslim uh, uh, dia banyak membicarakan yang berhubung metodologi. Uh, itu tadi kan yang saya skip tadi kan ya ya syarat-syarat beliau ya uh, di dalam ya di dalam apa ni ya di dalam sahih beliau ya mana dibahagikan ya perawi kepada tiga bahagian itu kan disebut ya di mukadimah ni sebagai ya, uh, metodologi beliau lah ya ya terhadap hadis-hadis ya, ya yang dimuatkan di dalam ya sahih beliau ya mana mukadimah tu sangat penting ya untuk kita ya baca Ya, kita hadami ya sebelum kita pergi kepada ya hadis-hadis yang terdapat di dalam ya sahih beliau. Ya wallahu a'lam. Okey, terima kasih. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, apa sedikit apa pencelahan eh. Ya? Boleh Ustaz? Ya, sila fadhal. Ah, uh, berkaitan dengan mukadimah sahih Muslim. Nah. Ada. Kadang-kadang Imam Muslim berujah dengan beberapa hadis tentang metodologi beliau. Cuma yang apa hadis yang disebut dalam mukaddimah Sahih Muslim itu tidak boleh dinyatakan riwayat Muslim. Ah kerana itu hanya sebagai mukaddimah sahaja. Ya. Yeah. Tak yeah, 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 betul ke? Itu Ustaz. Ya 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 betul. yang tu yang kita perlu bagi bagi perhatian tu. Walaupun hadis tu ada dalam dalam Sahih Muslim tapi dalam mukadimah dia kan. Ya. Dalam ha, tidak boleh kita kata rawahu Muslim. Hmm. Dia sebagai okay. pengantar. Ya ya. Ya. Okay. Dia sebagai pengantar kepada ya hadis-hadis yang terdapat dalam ya dalam Sahih beliau. Ya. Ya betul. Seterusnya kalau ada Okay, terima kasih. Bisa khair azmi. Apa yang terdapat dalam Sahih Muslim. Ayman Muqaddimah Sahih Muslim. Tidak boleh disebut sebagai roh Muslim. Begitu ya Okey, Okay, silakan. Ustaz, apakah pengajaran uh, daripada mukadimah uh, imam Muslim, uh, mukadimah so uh, mukadimah Muslim tu uh, dalam kehidupan kita? Uh, sebab dalam mukadimah soal Muslim tu terdapat metod ajar hukat ta'dil indah di sisi itulah imam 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 Muslim. Uh, apakah pengajaran? mukadimah euh, uh, soal muslim tu dalam kehidupan, kita atau utamanya dalam siasah dalam siasah ke dalam politik ya. Eh? Sila. Saya rasa ustaz ustaz sendiri dapat jawab tu rasanya kau enak. Ya. Maknanya eh bagaimana kan maknanya ya kehalusannya ya metodologi Imam Muslim ya dan dia dalam menerima berita tabayunnya itu sebahagian yang lagu enak. Ya. Uh, itu sangat penting lah. Uh, Mana yang mukadimah beliau itu ya memandu kita jadi uh, dalam uh, uh, di dalam memahami ya yeah, ya kualiti ya hadis yang ya beliau yang muatkan ya di dalam dalam sahih beliau. Ya. Yeah. Wallahu a'lam. kita ada masa lagi ustaz mungkin ustaz boleh ringkaskan ya. apa yang disebutkan oleh juhalak-juhalak tu untuk nama ni kita ada masa dalam 5 oh, minit ya, ustaz tadi kan ni any kritikan ya kritikan oh. ya kritikan ya. kritik kan. ya, kritik kan. uh, sebab itu kan ini di, uh, di, uh, di disentuh oleh ya syarifah juga di sini wa qad istuhdifa kitab muslim ilin naqdi ya kama istuhdifa ya ya kitab bukhari manakan kitab yang muslim ni yang menjadi sasaran juga eh, ya, ya kritikan ya sebagaimana juga ya berlaku kritikan juga ya terhadap ya kitab ya imam imam bukhari ya ya antara syubhat ya makna ya keraguan-keraguan yang ditimbulkan uh, di sini ialah seperti hadis al-muallaqah ya ya hadis ya yang mana ya hadis muallaqah ni kan hadis direct terus ya ya maknakan Imam Bukhari tanpa ia menyatakannya uh, rantaian sanad dia terus kepada sahabat misalnya An Abi Hurairah misalnya dia ya ya An Abi Hurairah qala qala Rasulullah ya tanpa ia di ia dimulakan ia dengan ia guru beliau ia rantaian-rantaian sanad beliau ya di sini ada 14 tempat Ya. Yeah. Ya, yeah, ada 14 tempat yang mana Imam Muslim memuatkan ya, yeah, hadis mu'alaf. Baik. Ya, yeah, tujuan dia apa? Ya. Yeah. Tujuan ya, yeah, eh, Imam Muslim yang yeah, memuatkan hadis mu'alaf ini ialah bagi tujuan mutaba'ah. Ya, yeah, wal istishad. Ya. Yeah. Dan juga um, waqad zakarah Imam An-Nawawi fi muqaddimati syarihi bagi sahih Muslim Ya sebagai contoh ini antara contoh hadis muallaf ialah hadis Ibnu Umar an an Rasulillah Ia tampakannya ada hadasana hadasana terus ya lompat ya kepada Ibnu Umar ya uh, sebenarnya Imam Muslim kalau hadis ini dia telah ya dia telah sebut ia secara mutasil di, di, di awal lagi ya kemudian diulang di tempat yang lain secara muallaf nah, itu biasa ya Ha, maknanya kan, uh, seperti seperti inilah. Ya, maknanya kan dia dah sebut, ya sebelum sebelum tu, dia dah sebut Haddasana Muhammad bin Rafiq. Ya, tetapi kan ya, ini kan ya di kalangan ya pengkritik-pengkritik yang tidak ya, uh, ya halus ya pengamatannya, uh, dia akan ya melakukan ya kritikan yang bersifat satahiyah. Ya. Uh, biasanya begitulah. Ya, biasa dia datangkan ini biasanya hadis mu'allak ni penceramah-penceramah kita banyaklah hadis mu'allak. Ya. Kadang -kadang di ya, Kadang-kadang ditus direct je. Ya. An-Abi Hurairah. Ha, jadi bila kita jumpa Abu Hurairah? Ya. Terus An-Abi Hurairah. An-Umar bin Khattab. Ya, yang paling ya, banyak. Ya. dia kan sebut, sebut, sepatutnya kan adab. Ya, adab yang membaca hadis ni. Ya, kita kena kita kena sebut. Ya, kita kena sebut sebegini rupa. Mana... Uh, Kala al-imam al-bukhari ya, ya, bi-isnadihi ya, al-mutasil. Ha, kemudian barulah kita masuk ya, an-abi -an hurairah. Ya. Jadi yang berkata tu ialah imam bukhari ataupun imam muslim. Ya. Wa bil-isnadil mutasili ila imam muslim rahimahullahu ta'ala kala. Ha, baru kita masuk an-an ibn Umar. Ha, ya, jadi biasanya begitulah. Biasanya kan kalau dia didatangkan hadis mu'allam, Ya, biasanya sebelum dia tu itu itu pun ada 14 tempat saja Ini dalam dalam sahih beliau ini ya, beliau telah memutasilkannya terlebih dahulu di tempat yang lain itu contoh ini contoh yang kedua muallaq contoh yang kedua jadi Imam Nawawi pun berkata qala nawawi mualliqan ala mana Imam Nawawi ia berkata dalam keadaan memberi ta'liq Ala man akhaz ala Muslim hazi ta'liqan orang yang cuba untuk naknya a uh, menjatuhkan Imam Muslimnya dengan sebabnya mu'allaq ini bukanlah syai'un min hada ya set, tak ada pun ya memang tak ada langsung kata dia yang hadis mu'allaq melainkan dia beliau akan sebut sebelumnya walhamdulillah imukhrijan ya lima wujida fihi min hiyazis sahih bal hiya mawsuula makan bahkan hadis tu hadis yang mawsuul ada yang muttasil min jihati sahiha ya lasyama makaana mazkura minha ala wajhi almutaba'ah ya apatah lagi kalau bila didatang pun hanya untuk menjadi ya untuk menguat ya untuk menjadi sokongan ya ya kerana fafil kitab bin nafs fafil kitab bin nafsihi wasalaha kerana dalam kitab itu sendiri beliau telah uh, memausulkan ya memutasilkan telah disebut ya secara mutasil baik antara lagi kan ya ya kritikan juga ada hadis mursal, ada hadis mengkote. Ini ikannya, uh, ini semua sebagaimana tadi juga lah. Ya. Uh, sebagai sebagai contoh hadis mursal lah. Ya. Ini ikannya, yang hadis ya an Abi Sa'id, ya. Bim, ya. Bim Musayib atau Musayyab, an Rasulullah Sallam nah an baiil Muzabana dan ya Muhakalah ini, ya. Hakikatnya beliau yang telah ia sebut, ya. Uh, biasanya berlaku segini rupa, Apabila ada dua jalan ya pada sesebuah hadis tu ada satu jalan yang secara mursal ada satu jalan yang secara uh, mutasil ya ha, jadi kan beliau kemukakan dua-dua dua-dua jalur itu ya dua-dua jalur itu dikemukakan dia oleh dia oleh Imam Muslim dia di dalam sahih dia ya ha, cuma ini ini semua adalah syubhat-syubhat yang yang satahiahlah tadi ia ya, maknakan yang bersifat permukaan makna tak pergi kepada ya, kajian yang dalam ha, uh, sebab itu Imam Suyuti sebut ia ya, dalam sahih ya muslim ya, ada sepuluh yang sebegini rupa wal, -hik fi iradihi mursalan ya hadi mursal itulah wa mursalun min husabi yusaqat ya ya hadi mursal ialah ya hadis yang gugur ya, yang digugurkan ya, sahabat ya terus ia ya, kepada Rasulullah. Uh, Apa tak lagi lah, ya, kalau macamnya Sa'id ibn Musayyib ni kan, ya, dia adalah minkibari tabi'in. Ya. Uh, kalau di sisi mazhab kita, uh, mursal ia ya, daripada ya, Sa'id ibn Musayyib adalah ia ya, diterima, diterima dalam mazhab. Ya kerana Sa'id ibn Musayyib adalah ia ya, minkibari tabi'in, uh, malah kadang ada sahabat-sahabat pun mengaji juga ya, dengan ya, Sa'id ibn Musayyib ni. Ya, ataupun ibn Musayib eh uh, imam suyuti sebut yang dalam sahih muslim uh, ada 10 buah hadis hikmah dia mendatangkan secara mursal di sini ya selepas dia menyebut secara mutasil kerana nak nak cerita terdapat khilaf ya ya hadis itu kerana ada jalur yang datang secara mursal dan ada ya jalur yang datang ya secara uh, secara mutasil ya itu ya ulasan yang diberikan uh, uh, oleh al Imam Musayyuti ya, sebagai jawapan lah, terhadap, ya, terhadapnya uh, syubhat yang bersifat satahiyah ini. Begitu juga dengan mengkotek ni. Ya. Uh, uh, mengkotek. Wa kullu malam jatasil bihalin isnaduhu mengkotek ul awsali. Itu hadis mengkotek. Ya. Uh, mengkotek ni innama yuriduha fil mutaba'at. Mutaba'at juga dan syawahid. Ya au yasiluha fi akhar biasanya dia akan dia memausulkan ya pada tempat yang lain seperti contoh hadis ya etakumus sa'ah ya aktsarun nas ni kemudian satu lagi uh, syubhat lagi riwayat riwayat ia daripada dhaifa ia daripada perawi-perawi yang dhaif uh, di sini ikannya uh, eh memang ia memang berlaku juga Imam Muslim tetapi di sisi Imam Muslim uh, perawi itu tidak daif ya. Yeah. Uh, dia kadang ada khilaf ya. Yeah. ada khilaf ya, yeah. terhadap perawi itu dia kerana kan al-hukmu ala al-hadis dia sifat di ijtihadi sebenarnya ya dia. Yeah. Uh, dia kerana kan ada sebahagian ulama dia menilai ya, yeah, seseorang itu dengan daif Ya ulama lain dia melihat dari sudut yang lain ya bahwasanya perawi itu adalah perawi yang siqa. Katib Nawawi faqada faqada aba ibuna musliman diriwayati fi sahihi an jamaati min ad-du'afa wa mutawassitin. Ee di kalangan tabaqah yang kedua yang saya sebut tadi. Ya daripada anak murid Zuhri tadi kan. Ya Alladhi laysu min syartis sahih. Wa qad abana ibnu Salah ya am maqsidil tentang tujuan Imam Muslim min riwayathi daripada du'afa ini. Uh, satu yarwi an rawi yara anna dia melihat rawi itu siqah di sisi beliau ya yeah. <tell> ya bainama yara ghairahu uh, annahu ghairu ya di mana orang lain dia melihat tak tak siqah kaedah dia bagaimana memang kaedah anna jarha jarah mesti didahulukan ala ta'dil ta uh, itu bila mutlakan, itu kaedah dalam ilmu jarah wa ta'adil, bila datang secara mutlakan, Ya, biduni takyid ya uh, memang jarah mesti didahulukan ala ta'dil ta tetapi jika lu sikira ta ta'dil itu bitafsir dia mengumpu, mengemukakan justifikasi misalkan ni imam muslim kata ulama kata ini hadis daif misalkan ulama jarwah tadi kata daif tetapi imam muslim adalah sebahagian daripada ulama jarwah ta'dil dia adalah sebahagian daripada ulama jarwah ta'dil dia mengemukakan perawi itu siqah bitafsir jadi kerja kalau sekiranya takdil itu bitafsir, maka katanya ya takdil itu boleh diterima, diterima. Tetapi seandainya jarah dan takdil itu mutlakkan, maka hendaklah didudukan jarah. Ya ala takdil. Ya itu kaedah ya, yang dipakai dalam ya, disiplin ya, ilmu jarah wa ini contoh dia. Contoh-contoh hadis ni. Ini lagi jelas. Aa, ini macam matar, al-warraq ini. Ini ya ada yang ya, menilai sebagai dhaif tetapi dia ya, di sisi Imam Muslim ya uh, dia adalah perawi yang siqah di sisi dia. ini contoh-contohlah ni. Ha, ini contoh. -contoh ah, ha, ha, itulah dia ya kritikan yang bersifat ya sathahiyah ya terhadap Imam Muslim. Wallahu a'lam. Eh, jazakallah khairan jazak. Uh... Okey, ada satu soalan ni. Adakah benar ahli hadis dalam disiplin penulisan mereka menggunakan metodologi akli sepenuhnya? Mohon pandangan Ustaz. Metodologi akli? Ha? Ah, ha, wallahu alam. Disebut adakah al-hadis menggunakan metodologi akli? Ah, ha. Uh, maksudnya macam nak akli tu eh metodologi wallahu minta, apa nama ni penyoal mungkin ada bagi sikit penjelasan hmm, metodologi oh ada tadi ya ada soalan ni metodologi akli oh ni apakah benar ahli hadis dalam disiplin penulisan mereka menggunakan metodologi akli jazakallahu khairan uh, Maksudnya macam mana tu? Boleh tak bagi contoh sikit yang metodologi akli tu? Uh, cuma Betul. beginilah kan ya. Uh, kalau boleh nak diceritakan ya. Memang ya. Yeah. Uh, bahawasanya kan ya, metodologi hadis ni kan dia, ya, dia datang muta akhiran. Itu biasalah. Ya, uh, ya, berdasarkan ya, perkembangan ilmu memang begitu. Yeah. Uh, manakan, ya. kan Manakannya malah yeah, ya. Ya unsur zahabiyah ya. Yeah zaman yang keemasan ya hadis itu sendiri ialah ia ya, berlaku pada kurun yang ketiga ya ya pada kurun yang ketiga malah ia ya, didatang pun ya uh, muta akhiran. mutaakhiran ya itu semua kan ia ya, tujuannya ya nak menjaga amal di dalam Islam ya ya kerana Islam ni kan ia ya, dia datang ya dia amal dulu datang ya ya kemudian ya ya nas ya Nas memang ditulis semenjak zaman Rasulullah ya tetapi pembukuan akhir kurun yang pertama ya ya maknakan dia pada zaman ya Umar Abdul Aziz ya pada zaman Umar Abdul Umar Abdul Aziz barulah penulisan hadis itu secara rasmian ya maknanya secara rasmi daripada pemerintah yang sebelum daripada itu usaha-usaha pengumpulan hadis ini dilakukan secara individu jadi uh, berasaskan ia cara mengumpul kaedah, menerima dan sebagainya, di situlah ia lahirnya ia kaedah-kaedah ya -kaedah, uh, ulum hadis dirayah. Ya, maknanya kan sebagaimana macam usul fiqh jugalah. Ya, mana usul fiqh dilahir daripada fiqh kan. Begitu jugalah ya ulum hadis dirayah ni dilahir daripada ilmu hadis uh, dirayah lahir daripada ilmu hadis riwayah. Ya oleh kerana kan ia ya, keadaan-keadaan periwayatan tentu maka kan ia ya, dia matang sebab uh, ya sehinggalah ya Ramah Hurmuzi kan itu ya pada kurun yang keempat ya, ya baru uh, ataupun ya yang lebih awal lagi tapi ia ya, tidak disusun ia ya, secara uh, uh, secara disiplin yang uh, mustakil ia ya, disiplin satu disiplin ilmu yang berdiri sendiri Uh, dia bermula lagi dimulakan oleh Imam Syafi'i kita sendiri uh, telah membincangkan ia ya, hadis ahad tetapi kan ia ya, yang mula ia ya menulis secara ia ya, terpisah ialah ya Al-Imam Ramah Hurmuzi ia ya, kemudian ia ya, barulah ia ya, datang ya. selepas itu kan disusun ia ya, secara malah disebut arkitek ia ya, ulama hadis ialah ya Ibn Salah ia ya, pada ya kurun yang ke-6 jadi kan ia ya, begitulah ia ya, perkembangan ia ya, ulama hadis kerana kan ke tujuan nak jaga amal ya nak jaga amal yang telah di, diperturunkan ya satu generasi ke satu generasi oleh para fuqaha ya jadi kan ya, fuqaha ya dengan muhaddisin ya saling Ia ya, saling sebenarnya tolong bantu membantu antara satu sama lain sebenarnya dia. ya maknanya muhaddis ia ya, dia jaga dari sudut nas ya keaslian nas autentik nas itu ya dan fuqaha menjaga dari sudut amal dia Nah, sebab itu perkara ini kan ya, ia ya dapat, ia ya terang dan jelas ya kalau kita tengok ya Sunan Tirmizi. Ya, ya Sunan Tirmizi, ya malah Imam Tirmizi sendiri memuatkan hadis yang diamalkan di sisi para fuqaha. Ya, mana yang diamalkan oleh kerana kan ya hadis-hadis ya, -hadis ya daripada fuqaha ni kan ya kekuatan yang ada padanya nas ada amal dia ada nas ada amal dia ada sebab itu tak boleh tinggal ya antara dua ni ya antara nas ya dan amal ya mana kita tidak boleh uh, terabai ya antara antara dua antara keduanya itu sebab itu malah ya ulama-ulama uh, yang datang ya misalnya dia kan Tirmizi tadi Imam Nasa'i Imam Abi Daud dia memuatkan hadis-hadis yang tujuan dia ialah kerana hadis dhaif itu terdapat amalan di sisi fuqaha ya fuqaha mengamalkan cuma kualiti yang dapat ya uh, dari sudutnya disiplin ilmu hadis tahap dia daif lalu dimuatkan juga kerana daifnya hadis itu dapat ditampung dengan uh, amalan yang datang ya dia ya, di sisi dia ya, fuqaha akhirnya kan dia ya, kita kita punya disiplin ilmu pengajian Islam lah bagi pandangan anda ya, dia bersifat ya kualitatif uh, kualiti ya maknanya ya makna sokong menyokong ya yang ini jaga dari sudut ya kualiti nas yang ini jaga dari sudut kualiti bagaimanakah amal itu diperturunkan ya kerana ya sebelum nas ya Islam itu dia telah turun ya, ya uh, secara amali dia dah ya jadi amali disokong dengan nas jadi di situlah ya ya peranan ya kedua-dua para ulama kita hakikatnya mereka ini bukanlah ya Uh, bertentangan antara satu sama lain malah memperkukuhkan antara satu sama lain. Wallahu alam itu sedikitlah yang mungkin kot tak ada kaitan kot tadi dengan uh, soalan tadi. Ya, yeah. wallahu ala. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi. Uh, saya penyoal yang untuk soal dua soalan tadi tu. Sebelum tu saya kenal dari saya Muhammad Ahmad. Um, ha. saya masih baru lagi tentang ilmu hadis. Jadi soalan pertama saya berkaitan dengan ilalul hadis, ilmu tentang mengenal kecacatan hadis mungkin ustaz boleh memberikan sedikit penjelasan ringkas berkaitan dengan ilmu dan ilmu hadis kemudian soalan yang kedua berkaitan dengan metodologi akli itu saya maksudkan tentang kalau kita kalau kita lihat dalam konteks tasawuf kebanyakan para alim dalam tasawuf itu bila menulis uh, kitab ataupun buku-buku mereka bukan saja berdasarkan akal bahkan mereka berdasarkan juga pengalaman-pengalaman rohani mereka jadi ilmu hadis uh, kita, eh, bila kita lihat ilmu hadis ia begitu kompleks jadi mana mungkin ilmu hadis ditulis hanya semata-mata metodologi akli. Adakah ia terlibat ada juga unsur-unsur sifat kerohanian, intuisi ataupun ilham dalam penyusunan disiplin, disiplin ilmu hadis itu sendiri. Wallahu a'lam. Naam. Eh uh, berhubung alal ni kan ya, mana ini yang disebutkan dia ya, dalam definisi dia, wa ma bi'illatil ghumudin aw khafa mu'allalun indahum qad'urifa. Uh, biasanya illah ini kan ya wa ma bi illatin mana hadis yang terdapat illah an illah yang ghamidah mana kan illah yang sangat rumit sebab itu kan ya al hafiz ya ibnu hajar al asqalani uh, menjelaskannya uh, tidaknya seorang pun dia dapat menguasai illalul hadis ini kata dia melainkan uh, orang yang mutabahir orang yang melaut ia di dalam ya, yang pertama dalam hafalan hadis ya sekurang-kurangnya dia berstatus al-hafiz ya makna sekurang-kurangnya 100,000 buah hadis baru dinampak nampak el elal elal ni kan kadang-kadang hadis tu kan yang mursal dikatakan mutasil nah, ha, dia dia ramidah ya yeah, maknanya sebab itu kan dia Paling sukar imam ngaji ialah ilalul hadis ni lah. Pastikan zahir dia sahih ha? dah. Ya. Tetapi al-Hufaz dia boleh kenal pasti. Rupanya kan hadis tersebut ya kadang-kadang hadis tu mauquf perkataan sahabat tetapi dia dia menjadi menjadi marfu. Ini ya benda ni kan tidak dapat dikuasai kata Al-Hafiz Ibnu Hajar ke ya, ni orang yang mutabahir ya sekurang-kurangnya kan dia bersatus Al-Hafiz yang menghafal ya 100,000 buah hadis ya sanad dan matan kerana mereka menganalisa hadis bukan secara berkomputer dah. Dia orang goyang-goyang kepala dia orang aja. Pastikan dalam kepala dia orang dah ada hadis tu. Baru nampak yang mana marfu, yang mana mauquf, yang mana maqtu. Yang kadang kadang berlaku istibah. Ya, ya berlaku ia kesamaran. Ya, kadang-kadang ia dia bersifat ia mursal, ya. Ya apatah lagi kan dia di kalangan kibar tabiin. Ini kan ia boleh berlaku. Ya. Uh, illa. Uh, sebab itu dia sebut wa ma bi'illatin ghumud benda yang ghumud yang ghamid ya ghumudin aw khafa khafi makna tersembunyi itulah dia muallalun hadis muallalun indahu muqada urifa baik kemudian ia berhubung dengan akli dan ruhi intuisi dari zat um, ya um, yang nampak ia ya, dan jelas ya dan memanglah ya uh, dia tabiatnya Ya, sebab itu kan ya, para ulama kita dia tidak ia terputus ya, daripada hubungan kerohanian ya. ya bagi ya menjaga dia ya menjaga hadis ya. Uh, memang asasnya uh, itu asasnya ya asas uh, disiplin ilmu hadis ni ialah melalui tajribah, ya melalui akli melalui hawas. Itu kan ia perkara yang ia, ini apa yang Ustaz sebut tadi kan uh, masadirul ma'rifah lah bagi pandangan anda. kan ia teori ilmu kan. Epistemologi ilmu kan. Ya, yang mana epistemologi ya, ilmu ya, di sisi kita ya, akal, ya, hawas ya, dan juga ya, uh, sebahagian ulama' yang mengambil juga intuisi, ya, hadasi ya, sebagai uh, epistemologi ilmu. Memang asas mistikannya berasaskan ia akli dan tajribi ya hawas itu asas itu asas ilmu tetapi dalam masih yang sama tidak dinafikan jugalah ya hubungan rohaniah yang kukuh tadi ini banyak sebenarnya kan ya, ya kalau boleh kita cerita bagaimanakah al-Imam asy ya eh uh, ialah uh, dan Al-Hawi fatwa dia tu ya uh, yang menjelaskan uh, ya, manakannya man ra'ani fil manami ya faqad ra'ani fil yaqaza itu kan ya dia dah pergi ke arah itulah tapi asas dia ya asas mesti ya kita berpegang ya dengan akli dan tajribi ya iaitu ya, asas ilmu dia tu ya tetapi dalam masa yang sama ya mestilah ya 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 ke arah ya ya kepada intuisi akhirnya tu kan ya memang ia ya, perkara yang tidak dapat dinafikan. Ia ya, sekurang-kurangnya uh, uh, terutamanya kan ya, aliran daripada Al-Imam suyuti Itu itu kita tidak nafikan. Harus. Ya, harus berlaku sebenarnya benda tu. Ya, malah ya kalau kita lihatnya dalam ya kitab Imam Suyuti itu kan ya. Ya. Eh soal ya qazah ni, anak rasa tak payahlah kuat bincang sini. Ya tetapi itu adalah harus. Ya boleh berlaku perkara tersebut. Wallahu alam ustaz. Ya. Ya. Uh, itu sekadar yang mampu dijawab. Assalamualaikum. Jazakallah. Afwan. Okay, Jazakallah. Uh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, saya nak buat sedikit uh, pencerahan sikit boleh tak minta izin? Boleh, boleh, boleh. Uh, ini kita perkongsian. Ini bukan mengajar, perkongsian. Terus, siapa nak bagi perkongsian silakan. Fadal. Berkenaan dengan uh, ilmu hadis, Uh, berkait dengan rapat dengan uh, isu tentang ulama' tasawuf uh, dan sebagainya itu uh, tak apalah dia, dia, dia sebenarnya bukan isu berkenaan dengan mana-mana kita katakan mana-mana uh, golongan ataupun uh, ulama' tasawuf dan aliran mana-mana tetapi ilmu hadis ni para ulama' meletakkan satu garis ukur yang sangat besar di dalam nas untuk nak menentukan nak sabit kesahihan hadis itu uh, sesuatu hadis itu kerana al-Imam Ibnu Mubarak di dalam sahih Muslimnya muqaddimah Muslimnya yang mana uh, mungkin uh, kita semua tahu yang mana al-Imam Ibnu Mubarak mengatakan al-isnadu minaddin laulal isnadu laqala masha Allah agama itu mempunyai isanat itu hadis itu sendiri mempunyai sanad jika tidak ada sanad uh, maka terbukalah pintu-pintu apa saja yang manusia akan katakan kerana kerana apa mereka meletakkan satu sanad tidak kisahlah mana-mana aliran pun kita kata tasawuf dan sebagainya nak mendakwah sesuatu hadis itu tetapi mesti datangkan iaitu para ulama hadis meletakkan asas sanad itulah kerana mengambil daripada nas al-Quran sendiri kerana al-Quran menyebut ulhatu burhanakum in kuntum sadiqin Uh, sebab itu katakanlah jika uh, jika uh, apa engkau benar maka datangkanlah bukti bukti itu yang mana al-Quran uh, al-Quran sendiri sebut kerana asas inilah yang sangat para ulama hadis pegang uh, kalau kita nak men menceritakan tentang macam ustaz kata tadi isu ya qadha ataupun kerohanian semata-mata bila nak mendakwa sesuatu hadis itu ada uh, mesti berpegang teguh kepada asas yang para ulama meletakkan bila sana itu ada maka para ulama selepas itu dat, uh, boleh uh, menyemak ataupun nak mensabit kesahihan dengan syarat-syarat tertentu wallahu alam sikit uh, pencerahan okay. Ya ya uh, memang asasnya ialah, asasnya ialah akli dan tajribi ya itu memang itu asas itu itu hukum zahir nahnu uh, itu menghukum ya benda yang secara zahir mana tak boleh kita hukum ia secara rohani Ya, yeah. uh, rohani ni dia ialah pengalaman. Ya yeah, pengalaman yeah. individu. Ya. Yeah. Memang asas ya kita kena berhukum dengan zahir. Hukum zahir ialah ya ia akli dan tajribi. Ya yeah. itu memang asas epistemologi kita memang asas dia itu Ya, yeah. akal dan hawas ya. Yeah. Uh, asasnya di situ. Setuju setuju. Ya, yeah. wallahualam. Okay, kita uh, dah jelas isu yang dibangkitkan. Dan kalau boleh fokus pada yang berkaitan dengan uh, imam Muslim supaya fokus pada perbincangan kita pada pada malam ni. Okay. Ada apa pagi sa. Kalau sa boleh kesimpulan pada malam ni. Kita uh, uh, kira, uh, kira penutupnya ni. Ah, Ya, okay, penutup lah. Ha uh, jadikannya jadikan alhamdulillah ya maknanya terima kasih ya, kepada ya pihak penganjur ya khas ya al fadil ya doktor ya doktor Faison ya dan sahabat-sahabat ya. Um, uh, ya yang bersama al fadil doktor uh, jadi ikannya uh, uh, di sisi jumhur ulama kita dari sudut ranking kesahihan muslim adalah ia ya, jatuh ia ya, nombor dua lah ia ya, selepas daripada ya yeah. al-Imam al Bukhari namun ya ulama Maghribi ya ulama Maghribi mereka mendahulukan sebenarnya Sahih Muslim ya kerana kan uh, tertib ya Sahih Muslim itu kan tertib yang sangat istimewa ya dia tidak melakukannya tasdid tadi, kan ya pada turuh ya uh, dia tidak ia mentajsiahkan hadis ya uh, dan uh, kaedah ya Ya, tadi kan tak sempat saya nak baca tu dalam dalam slide tu ada uh, imam muslim kaedah dia uh, dia akan memulakan yang hadis yang berada pada tabaqah yang pertama ya kemudian hadis nombor dua, nombor tiga, barulah diletak ya perawi-perawi uh, yang uh, status kualiti dia berada dalam tabaqah kedua dan ketiga biasanya yang ketiga tujuan dia lil mutabaah ya wasyawahid ya biasa begitu tertib dia eh yeah, ya beliau menyusun ya yeah, uh, uh, menyusun ya yeah, berasaskan bab tadi hadis yang pertama itu adalah hadis yang mempunyai kualiti yang paling tinggi yang dari sudut adalah dabit wal mulazama mana wal mulazam tu syuyukh ya yeah. um, jadi ya yeah, uh, itulah ya yeah, dari sudut ya yeah, tartim ya yeah, sebab itu ya yeah, ulama ya yeah, uh, menyusun Uh, dari sudut bilangan kutubus sitah dimulakan dengan bukhari kerana dari sudut dia tertim di kesahihan uh, perawi dia ya yeah. dari sudut ia, kekuatan perawi dia uh, bukhari muslim kemudian baru diikuti imam abi daud kemudian baru diikuti imam tirmizi imam nasai uh, dan ia terkemudian ulama memasukkan ia ibnu majah ya yeah ya, walaupun di ya peringkat awal ya, ulama tidak memasukkan Ibnu Majah ya, uh, datangnya al-Imamul Maqdisi ya mutaakhiran ya, beliau ia telah ia memasukkan kerana atas alasan ya Ibnu Majah ya dia banyak ya penambahan-penambahan hadis sahih yang ter tidak terdapat ya di dalam kutubul khamsah ya kitab yang lima. Uh, jadi sebab itu ya ulama yang menyusun ya ya tartib Uh, sahih kepada tujuh. Ya, kepada tujuh martabat. Itu semua berasaskan kualiti perawi dia. Yang pertama ialah Maktafaqa al-Bukhari dan Muslim. Ya, Bukhari wa Muslim. Yang kedua ialah Manfarada bihil Bukhari. Kemudian Manfarada. Yang ketiga Manfarada bihil Muslim. Yang ketiga Ma'ala syartil Bukhari dan Muslim. Ma'ala syartil Bukhari dan Muslim inilah banyak ia dalam Mustadrak dan Mustakhrajat. Kemudiannya ma ala syarti Bukhari, ma ala syarti Muslim. Ini syarat saja. Tetapi Imam Bukhari dan Muslim tidak memuatkan di dalam ya sahih mereka. Kemudian barulah datang ya as-sahih ala syarti ghairihima. Ya sahih yang atas syarat selain daripada Bukhari dan Muslim. Jadi itulah lebih kurangnya. Ya, dan mohon maaf ya atas kekurangan uh, dan terima kasih ya atas jemputan. Ya, aku lukau lihaza wa astaghfirullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan jazak pada Ustaz uh, Suhaimi di atas uh, pembentangan yang disampaikan tadi. Mudah-mudahan uh, dapat memberikan pencerahan bagi anak yang uh, yang tak apa-apa pandai ni. Dalam ilmu hadis ni tak pandai. Tak pandai langsung. Ha, Alhamdulillah dan uh, terima kasih banyak kepada rakan-rakan uh, yang memberikan uh, input yang sama tadi uh, insyaallah kita akan uh, ada siri yang seterusnya uh, dan harap uh, terus uh, sama-sama dapat